Jumaat Majlis Diraja Johor hari ini menegaskan bangsa Johor bukan baru di negeri itu, malah ia telah lama wujud sejak diperkenalkan pada pemerintahan almarhum Sultan Sir Ibrahim Abu Bakar pada tahun 1920-an. Justru semua pihak dinasihat supaya mempelajari sejarah negeri Johor sebelum mengeluarkan sebarang kenyataan mengenainya. Yang di-Pertua Jumaah Majlis Diraja Johor, Dato' Abdul Rahim Ramli berkata, konsep bangsa Johor bukan untuk mewujudkan bangsa baru di negara ini. Sebaliknya, demi semangat permuafakatan dalam membangunkan Johor. It was started, or rather, the first idea of this bangsa Johor was 1920. Bukan baru, it's not modern. Hanya sekarang kita gunakan lagi lah untuk meninggikan, meningkatkan lagi semangat kita. Raja kita jumpa dengan semua rakyat. Dia kata bangsa Johor, he's very happy. Dia tak kata bangsa Melayu rakyat saya, awak bukan rakyat saya. No, the bangsa Johor, satu rakyat. Itu sebab beliau berkata demikian kepada pemberita di Johor Bahru. Semalam, bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad membuat kenyataan berhubung kebangkitan nasionalisme dan konsep bangsa Johor. Menteri Besar Johor, Datuk Khalid Nordin menerusi kenyataannya juga menegaskan konsep bangsa Johor tidak menjurus kepada perpisahan daripada Malaysia. Sebaliknya, yang merupakan identiti perpaduan negeri itu yang menjadi motivasi rakyatnya. Tegas beliau, ia turut mendorong kepada kepelbagaian konsep masyarakat yang membentuk budaya Malaysia. Semua pihak perlu menjadikan kebangkitan nasionalisme bangsa Johor sebagai contoh dan pacuan moral dalam menghargai kepelbagaian bangsa dan bernegara. Beliau dalam pada itu menyanggah pendapat bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir mengenai kebangkitan nasionalisme negeri dan konsep bangsa Johor yang didakwa kononnya memiliki kecenderungan untuk memecah belahkan perpaduan negara. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Dr. Saleh Tun Said Keruak juga berpendapat rakyat harus memahami konsep bangsa Johor dan menghormatinya. Jelas beliau, setiap negeri dan kepimpinannya mempunyai corak perpaduan tersendiri dan ia tidak harus dijadikan isu. Mereka telah tentukan bahawa mereka ingin menggunakan perkataan bangsa Johor dan ini bukannya benda baru sejak dahulu lagi. So, kita kena hormati apa yang telah diputuskan oleh masyarakat di Johor yang juga direstui oleh Sultan dan juga kepimpinannya. Pada saya sepatutnya kita hormati dan tidak harusnya panjangkan isu seperti ini. Datuk Seri Dr. Saleh menjelaskannya kepada media selepas pelancaran telefon pintar Samsung Galaxy Note 7 di Putrajaya.